Most of the time, orang look up to you. Most of the time, orang look up to you. Nak kena remain strong lah. Of the jelas-jelas. So nampak kau punya kursi dia Positif lah sosial dan personal touch lah. ini seorang Islamnya yang Islam inilah dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, Assalamualaikum semua. Alright, sekarang kita ada Ustaz Haji Roslan So sebelum actually saya suruh Ustaz share, just nak share sikit lah tentang kita punya Ramadan series untuk khas Grandi Life untuk bulan Ramadan ni. Kita akan ada a few topik dan 3 guest yang akan hadirkan diri dalam bulan Mei ni untuk sharing dengan kita lah bagaimana circuit breaker Ramadan pada diorang dan ni semua yang expert in their bidang-bidang tersendiri lah insyaAllah. So hari ini memang saya teramat berbesar hati lah sebab ada Ustaz Haji Roslan with us today. We will have a mix of ada Melayu sikit-sikit dengan English lah. Jadi kita santai-santai lah Ustaz lah insyaAllah. Okay. So just to share, nama saya Nuraifa Ahmad. Saya adalah founder untuk Grandi Wellness Network. So Grandi Academy ataupun network ni kita selalu akan mengadakan classes ataupun kursus khas untuk komuniti masyarakat di Singapura, especially the Muslims or even as a whole. So, kita pun ada sports juga kepada sports business and also a lot of other programs yang boleh meningkatkan diri untuk membuat business for example ataupun ilmu-ilmu yang boleh membantu kita untuk even for our life skills lah. So today memang this topic kenapa Aifan nak ketengahkan sebab disebabkan COVID Ustaz banyak cases yang banyak ramai orang yang seluruh dunia affected really affected with COVID. And because of that ada juga teman-teman saya dan mungkin ada yang orang-orang yang mereka sayang mungkin sekarang berada di hospital ataupun ada yang telah kehilangan orang yang mereka sayang. Tapi because of COVID kita macam stuck, tak tahu nak buat apa. Bolehkah kita pergi ziarah ke ataupun support in what ways kan? Itu yang aku fikir mungkinlah this is a good time, right, for Ustaz since apapun kenal Rizwan personally and that's why dia pun invite Ustaz
to actually share dengan kita. So maybe followers dia dekat Grandi dengan PGSB kan boleh juga tengok Ustaz in person and how you have been dealing with kirakan the business now with situation COVID kan, ada tak macam difference ketika ini. So before so I will let you share more about yourself. You start, maybe you can start with your introduction and maybe why PGSB, kenapa Ustaz start PGSB, dengan direction lah. Okay. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Most of all, thank you Aifa, thank you Grandi, meaning give opportunity lah for PGSB untuk not to teach, just to sedikit kongsian lah perkara-perkara lebih mengenai kematian. Ini perkara-perkara yang kadang-kadang people don't like to hear lah. But this is the reality. Kullu nafsin zaikatul maut. Setiap yang hidup pasti akan mati. As for introduction, to introduce myself, saya Haji Muhammad Ruslan bin Sambri ini. I've been in this line for hampir dalam belasan tahun lah. Cannot remember, pasal matematik fail sikit. We started from 2002 to 03 gitulah. Okay. That one waktu time saya masih bertugas, bekerja. Itu pun jadi driver saja. Okay. Kerana saya teruskan usaha ini kerana untuk menyampaikan doa seorang ibu tu tentang keberkatan. InsyaAllah akan share tentang kelebihan seorang ibu ni, and especially wanita tu. Okay, tentang apa mustajabnya doa seorang ibu tu. And saya teruskan daripada driver, terus saya jadi jurumandi. Okay, itu apa how the start jadi jurumandi lah. Okay, 2009 baru saya mula buka syarikat sendiri. Kerana kerana persatuan yang saya bersama mereka nak saya uruskan tu PGSB lah. Makanya sama sekarang saya teruskan insyaAllah. Kerana bagi saya matlamat urusan jenazah ni bukan nak jadi jurumandi, tapi kita yakin bahawasanya satu hari kita akan pergi dan keluarga ke ibu bapa kita juga akan pergi. Makanya itulah yang matlamat penting kenapa kita perlu belajar cara mengurusan jenazah ni insyaAllah. So untuk singkatkan dia punya ni, saya sedari go to the main topic lah Ifah. Perkara kita saya ni tak habis nanti ni. Okay, so kan waktu COVID ni sekarang ni, bagi saya isunya kan ada virus jangkitan. So tentang urusan jenazah, mengurusan cara apa ni yang undang-undang peraturan diberikan tu, memang kita ada sifat kasih sayang, nak urusan jenazah tu dengan baik, ramai yang nak menziarahi jenazah tu. Tetapi kerana undang-undang diberi untuk menjaga masalah yang lebih besar lagi. Maksudnya masalah sekiranya jangkitan tu merebak, sampainya tidak, dia akan berakhir lah, dia akan jangkitan berterusan. Makanya bagi saya tentang dalam Islam, Islam tu tak perlu rigid lah. Maksudnya ada ruksa, ada kelonggaran. Maka tu kita sebagai pengurus jenazah ataupun ustaz-ustaz yang berdekat dengan masyarakat nak disampaikan. So tentang cara pengurusan bezanya urusan jenazah sebelumnya dengan waktu COVID sekarang ni, bezanya undang-undang peraturan yang perlu diikuti saja. Itu saja maksudnya. Tidak cuma kalau sekiranya jenazah tu yang ada penyakit COVID, maksudnya tidak boleh diuruskan di luar pada tempat awam, tempat khas, dan urusannya pun diuruskan oleh hospital sendiri. Kita jenazah cuma uruskan jenazah tu. So bagi mereka yang nak ziarah, nak orang tengah penyakit COVID ni, atau memang tidak dibenarkan lah
Cuma ada keluarga saja yang dapat membantu untuk urusan jenazahnya. Dan bagi saya ini bukan satu kezaliman atau penyiksaan, itu untuk kebaikan awam. Gitu. So that's what I can tell a little bit about COVID lah. Maksudnya jenazahnya cuma undang-undang yang perlu dipatuhi. Tapi cara mandi kafan jenazah tu kalau jenazah yang biasa as normal lah, macam biasa. Mandikan, kafankan, solatkan, ubikan. Tapi jenazah yang COVID tu ada khas sama seperti cara urusan jenazah HIV ataupun SARS, Ebola, sama je. Kenapa? Dikuatiri ada jangkitan gitu. Saya nak sampaikanlah yang saya nak terangkan tentang cara bukan jenazah COVID ni, insyaAllah. Jadi apa tu, jenazah di manage di inilah, di hospital. Tidak boleh bawa ke rumah. Terus tidak boleh. Itu satu larangan yang besar. Karena satu peraturan tu itu kalau di mengurus jenazah yang melanggar peraturan, undang akan ada hukuman yang berat. Kenapa? Akan melibatkan perkara yang lain. Nanti takut satu orang yang meninggal dunia tambah ramai orang meninggal dunia pula. Maka itu tidak dibenarkan. Dan yang uruskan jenazah tu hanya qualified people saja. Qualified people. Kita di rumah ni pun mungkin tak dibenarkan. Hanya orang kenapa Aifah, bila jenazah yang ada COVID ni ada pendapat ulama ataupun maksudnya ditayamumkan, tak dimandikan. Maksudnya jenazah tu dimasukkan dalam satu beg lalu ditayamumkan. Memang saya rasa ramai masyarakat dah lihat cara di Malaysia, cuma di Singapura ni mungkin belum divideokan. Tapi kalau di Malaysia, di negara-negara yang lain, dia cara menguruskan jenazah yang COVID ni, mereka cuma tayamum saja dan tak dikafankan pun, cuma kafan. Maksudnya kira darurat gitu. So ini pendapat para ulama lah gitu. So yang pentingnya jenazah tu diuruskan, dikebumikan. Itu dia maksudnya bila jenazah COVID tu. Ya. Jadi sebelum kita teruskan alhamdulillah Ustaz, sekarang kita ada 28 viewers dengan view live ni. So siapa yang baru malu Ustaz Allah. Siapa yang nak share ataupun tuliskan apa-apa soalan boleh letak di komen bawah. Jadi kalau apa-apa, kalau kita ada masa insya-Allah Ustaz boleh boleh jawabkan soalan yang kita nak tanya ke apa kan. Insya-Allah okey. So soalan seterusnya. Tadi. Apakah cabaran Ustaz sewaktu menjalankan cabaran yang Ustaz maybe boleh sharekan kepada kita dan sewaktu menguruskan PJSB juga. Okey. Eva, memang jenazah ni kadang-kadang perkara yang menakutkan. Kerana kita punya mindset ni pasal jenazah kan, the main ini kan hantu, takut banyak tengok cerita apa jangan pandang belakang kan. Betul. Jenazah ni itu perkara yang menakutkan lah selalunya. Tapi untuk Aifah, jenazah kerana jasad manusia tu, kerana tu tak dipanggil bangkai. Jasad manusia dipanggil mayit. Maksudnya kemuliaan tu jenazah tu. So sebagai pengurus jenazah ni atau yang mengurus jenazah tu perlu mengurus jenazah tu dengan penuh kasih sayang walau macam mana keadaan jenazah tu pun. Contoh dia aksiden ke, dia bunuh diri ke, apa, selagi nama Islam tetap kita uruskan. Dan paling penting dalam mandi jenazah ni insya-Allah tidak ada yang rumit lah, mudah semua. Cuma yang paling susah bab jenazah ni amanah. Maksudnya kalau jenazah tu tidak ada yang keadaannya semua serupa. Ada begini, ada begitu, kat ini. Maksudnya yang paling susah nak jaga amanah. Makanya Aifah, untuk masyarakat semua, yang lebih afdal untuk mandikan keluarga, ibu bapa khususnya adalah anak-anak. Jaga aib. Ya, jenazah itu sangat penting sangat.
jaga aibnya, jaga auratnya, jangan mandi dengan kasih sayang, lembut. Karena kita tahu kan, bila jasad keluar pada roh, keluar pada jasad tu, sakitnya seperti kena siat 300 pedang tajam. Sedangkan kita baru kena siat slide itu kan, sikit pisau tu dah rasa dia bisa, apatah lagi 3 macam kata pesan Nabi sampai 300 pedang tajam tu. Dan sakit sangat. Lalu bila kita faham itu, yang mandikan jenazah tu nak kena lemah lembut, kasih sayang. So untuk pengetahuan semua sana, bahawasanya urusan jenazah ni satu tugas yang mulia. Makanya jurumandi ni perlu maksudnya bukan dihormati. Jurumandi ni tugasnya bersihkan najis, bersihkan darah, kan. Martabat seorang jurumandi ni perlu dihormatilah. Maksudnya kita tidak boleh pandang rendah pada jurumandi. Dan tapi yang itu antara jurumandi lah. Tapi yang saya nak sampaikan di sini, tugas tanggungjawab untuk mandikan ibu bapa anak-anak. Tapi Aifa and to all out there, mandi kafan tak susah insyaAllah. Saya rasa semua tahu mandi pakai baju insyaAllah. Kan? Tetapi yang paling kritikal bagi saya tu my point of view lah, waktu tengah nazak tu. Itu yang paling serius tu, sama ada kita mati dalam Islam atau mati dalam kufur. Itu yang waktu tu, kerana kita we believe kita ada musuh. Iblis syaitan tu seorang musuh tu, besar punya musuh tu. So dia akan usaha bila umat Nabi Muhammad SAW meninggal atau meninggal dunia, nak matikan dia mati kufur macam dia juga. Waktu tengah nazak tu bagi saya itulah waktu yang perlu kita usahakan biar yang nak meninggal dunia tu mati dalam Islam. Tentang yang lain-lain pun insyaAllah lah tidak ada masalah. Tapi saya nak nasihatkanlah kalau boleh kita sebagai anak, that's what I sometimes want to share lah. Bagaimana I've been showering my father and my mother yang meninggal dunia ni, and want to share pun bagaimana doa seorang ibu tu. Memang I tell you all the ladies there, untuk wanita-wanita di sana, you yang between the laki-laki dan perempuan yang paling hebat kali. Yes, so be proud of you to be a muslimah. Karena muslimah, I diselit sikit muslimah, orang perempuan, dia ada dalam badan dia, ada nama Allah dalam badan dia. Dalam badan wanita tu ada nama Allah, Rahim. Rahim. Yes. So, kemudian ni, dan saya nak kongsi, nasihat lah, meaning saya pun tengah bikin tengah belajar jadi baik juga. Cuma kalau kita nak dapat anak yang baik dan anak yang soleh-soleha, anak yang akan mandikan kita satu hari nanti, pastikan ibunya yang soleha. Pasti anak tu soleh. Contoh-contoh kita lihat macam contoh-contoh Nabi Ibrahim kan. Anaknya Nabi, bapaknya tukang bikin berhala kan. Tapi kerana baiknya seorang ibu tu, contoh. Seorang ibu tu just to remind the ladies out there, kalau kita nak ada anak yang baik, anak yang soleh, seorang ibu mesti soleha dulu, insyaAllah. Pasti anak dia soleh lah, insyaAllah. Ya, so tu yang nak ini, karena tentang nak pengetahuan semua di sana, mandi jenazah tak susah lah. Baru-baru of course lah, baru-baru kan, nampak macam seram, sejuk ini, nak jaga lagi, nak amanah lagi. Tapi dah lama kan, Allah dah macam biasa-biasa saja. Ya, insyaAllah. Ya. So PSB, insyaAllah PSB memang sentiasa terbuka untuk ikuti kursus jenazah ni. Dan kita pun tidak ada, kalau betul-betul yang nak belajar, kita kadang-kadang kita pun kasih kelas tu percuma. InsyaAllah. Yang penting itu kita nak belajar lah. Ada minat, perlu ada minat. Karena pesan Ustaz Don, anak yang soleh dan soleha adalah anak-anak yang akan beratur untuk mandikan ibu dan ayah di meninggal dunia. Dan anak yang baik akan jadi imam apabila ibu bapa meninggal dunia. Aifa, bayangkan dia anak tu doa, ya Allah, ampunkan dosa ayah ibuku ya Allah.
rahmatlah lagi awliya Allah. Allah, Masya Allah. InsyaAllah. Mustahil doa tak sampai. Ya, itu to say a little bit about pengurusan jenazah lah. Perlu ada, kita perlu sebagai anak kita, ibu kita khususnya, dia cebokkan kita, dia mandikan kita, dia susukan kita. Habis kita dia meninggal dunia, kita serahkan pada orang lain ke? Kita perlu ada sifat ihsan, sifat kasih sayang lah pada seorang ibu tu, kerana jasa dia sangat besar. Itu yang nak ajak pada seorang anak lah, insyaAllah. Usahakan. It's not too late. Hari tu kiamat lagi, baru konflik aja. Boleh ada masa untuk belajar, insyaAllah. Nanti kita pun kalau kita akan usahakan bikin live streaming ke apa macam gitu. Sama lagi, if you people ini kan you kalau Muslimah, what I heard Grandi ni banyak semua follower dia semua perempuan. Ada mix juga, ada perempuan, ada lelaki, sebab kita ada banyak courses kan. So both depending on what type of courses lah, siapa yang berminat kan. So kita try, sebab semua tolong sharekan information kan, kursus-kursus yang lah pasal mati ni perkara yang macam mesti lambat lah, mesti tolong lah macam. Maaf, kematian tu tidak kenal usia. Even baby dalam perut pun dia expecting tu keluar tu kadang-kadang meninggal. Maksudnya ajal maut is fix lagi lah. So yang usahanya kita ni prepare to die and pastikan persiapan lah sebelum kematian tu. Wallah bisawab. Yes. Persiapan tu penting Ustaz sangat penting. Itulah Afa pun pernah pergi satu kali, pernah pergi kursus satu kali, tapi that time pun dah lama sangat. So nak refresh balik. Faham. Itulah yang Izwan iPad. Khusus ataupun ilmu fardu kifayah ni, mandi kafan jenazah, it's not a theory, it's not a practical. You have to hands on. Mesti nak ikut mandi jenazah tu. Kalau macam ikut kursus bikin patung, pakai ni, boleh boleh ketawa-ketawa lagi. The real jenazah tu, you can see how di keadaan jenazah tu. Tengok najisnya, tengok darahnya. So, maksud saya, jenazah ni is not a theory ya belajar. Dia nak kena practical, nak kena hands on, nak kena tahu cara-cara dia. InsyaAllah, it depend on niat lah, niat. Niat ini, insyaAllah. Dan remember, satu hari kita akan mati juga. Who don't want to mandikan kita pula. Kita nak cari orang yang betul-betul yang mandikan kita ni, orang-orang yang kita sayangi. Pastikan dia mandikan kasih sayangnya. Kerana hukum fardu kifayah ni, hukumnya kan dibelajarkan, satu orang dah buat, yang lain tak berdosa. So kita pun ambil mudah lah, lagi-lagi maaf kita di Singapura ni, semua main call lagi, hello my father pass away, please help me. Contoh, adakah itu cara kita? Memang urusan jenazah biar syarikat uruskan, tapi bab mandikan jenazah, imamkan jenazah sebagai anak lah, insyaAllah. Yang penting lah, insyaAllah. Ustaz, how do you manage, macam kita cakap pasal emosi seorang tu kalau dia kehilangan dan lagi macam in that emotional state, nak mandikan yang orang itu sayang tu kan, like Ustaz ada macam terjumpa ke any experiences yang Ustaz pernah go through, ataupun apa nasihat Ustaz kepada like this ini maaf bila kematian tu, especially the one, our loved one, confirm nangis, confirm sedih. Sedang Nabi Muhammad SAW Rasul. Tapi sahabat pernah tegur Nabi, wahai Nabi, kau larang kita nangis, kenapa kamu nangis? Kata Nabi, tangisanku, tangisan kasih sayang. Dengan penuh keredaan, keikhlasan. So bagi yang apa first stage, the first yang apa kita lakukan, bila orang tengah sakit, orang tengah nazak, that's the first untuk hilangkan kesedihan tu. Banyak masa somebody tu guide lah, mesti ada satu orang itu sebagai contoh dalam keluarga tu. Pertama tu dalam keluarga tu mesti ada seorang yang mahir tentang hukum fardu kifayah ni.
tentang hukum kematian yang kita menangis, no problem, menangis. Kita meraung saja. Maka to stop from that to happen, bila orang tengah nazar, tengah sakit, uruskanlah dia dengan baik, palliative care. Jangan bila meninggal dunia kita pun biarkan saja dia, biar mate kita uruskan. Contoh, ataupun so tidak ada masa untuk melihat, merawat ibu atau ayah yang terlantar kat katil tu. Maksudnya untuk hilangkan emosi tu, lebih ni kita nak kena akidah lah. Tauhid penting tu. Bahawasanya there's nothing in this world forevernya. Yang kita katakan kekal itu perlu ada tazkirah, perlu ada ilmu tentang. Nak kena ada separate segment ni dengan Ustaz. Saya Nak kena ada separate segment dengan Ustaz about this topic. kan maksudnya memang kesedihan tetap sedih, tapi jangan sampai meraung. Itu yang akan kita faham. Kalau apa hukum bila orang meninggal dunia kita meraung. Kerana meraungnya kita tu, jenazah tu akan diazab. Maka kalau kita nak kena kasih educate lah, kena awareness sikit tentang kematian tu. Maksudnya nak kena always with Grandi bikin kursus-kursus so kita apa, kalau kamu tidak ada pengetahuan tentang ilmu tentang akidah, tentang ilmu dalam Islam, kita anggap macam mati orang biasa saja, macam orang yang tak ada pengetahuan like that. So this all need ilmu lah, ilmu. Yang in this world kan tidak ada yang kekal. There's nothing and there's nothing belong to us in this world. Maksudnya semua akan pergilah sooner or later. Itu pasti. Terima kasih Ustaz for sharing. I think apapun wake up call. Anyway Ustaz, kita ada a question ada soalan. Kita just answer sekali lah. InsyaAllah kalau saya mampu jawab lah. Ada Zahra Zafar, dia tanya, anak perempuan boleh mandikan ayahnya? Kalau kita anak perempuan, kita boleh mandikan ayahnya. Okey. Alhamdulillah. Okey Fah. So memang soalan ni kira soalan yang popular lah, yang famous lah. Contoh anak perempuan nak mandikan ayah, anak lelaki nak mandikan ibu. Okey gini. Memang ada pendapat ulama, jenazah laki-laki dimandikan. Jenazah perempuan mandikan. Melainkan dia transgender lah. Itu nanti jangan kita nanti yang transgender tu nanti kita lain topik lah, kita jangan itu nanti berceramah banyak. So tentang memang sikit as long mahramnya. Maksudnya memang sebaiknya, tapi untuk isteri, suami boleh mandikan isteri boleh mandikan suami. Itu tidak ada beza pendapat ulama tu. Tapi anak perempuan mandikan ayah, anak lelaki mandikan ibu boleh, tapi ada syarat-syarat dia. Syarat-syaratnya maksudnya kalau anak perempuan nak mandikan ayah, dia boleh mandikan bahagian anggota kepala, kaki saja. Bahagian aurat dia tak boleh sentuh lah. Dia suaminya, ayahnya ataupun anak laki-laki yang boleh sentuh auratnya. Walaupun sentuh aurat pun, tapi tetap nak kena pakai berlapik, pakai glove atau glove lah contohnya. So syaratnya untuk anak perempuan mandikan bahagian kepala, bahagian kaki saja. Bahagian anggota auratnya biar yang lelaki lah, adik lelaki. Sama juga yang anak lelaki nak mandikan ibu, dia boleh mandikan bahagian kepalanya, kaki, bahagian aurat, dia anak perempuan lakukan. Cuma bila kalau mereka memang anak perempuan nak mandikan ayah, anak laki-laki nak mandikan ibu, pastikan dalam bilik mandi tu only mahramnya saja. Kenapa? Kalau waktu tengah mandikan jenazah tu ada jurumandi perempuan contoh, ataupun kalau ayah meninggal ada jurumandi laki-laki kan, nanti anak perempuan akan angkat kain, angkat tangan dia angkat kan, batas aurat di situ. Tapi kalau yang mandi tu semua your siblings, I think you will be fine lah. That's what we did to my father and my mother. Yang waktu ibu saya meninggal dulu, saya dan adik perempuan saya mandikan dan ayah saya mandikan. Tidak ada juru mandi lah. Itu saya nasihatkan bagi kalau mereka yang ada niat betul-betul belajar
And then in the family tu mesti ada satu yang mahir tahu tentang jenazah ni. Wallahu a'lam. Ya. InsyaAllah. So I can dalam kefahaman Aifah lah, it's mostly because of aurat. Correct. Aurat jenazah ataupun aurat kita yang tukar mandi kan. Yes. Ya. Thanks Ustaz, terima kasih lah sebab share. Apa yang belajar juga ni. Good information. A lot to learn lah. Banyak lagi nak belajar. Jurumandi dekat PJS ni ramai tak Ustaz? So far how many do you have in ni? Okay. In PSB kita always adakan kursus. Adakan kursus jenazah. It starts from 2010. Ada start ada kursus jenazah lah. So maksudnya yang belajar ramai. Cuma kita cari yang betul-betul minat, ada cenderung nak belajar. So you pull them. Tak apa-apa. I think kita dah sampai pun dah tinggal 5 to 600 students lah. Tapi yang betul-betul minat berapa sajalah. So tak apa, okay. Yang pentingnya yang mereka betul-betul minat, kita akan tarik. So currently ni yang aktif kan ada 4 yang memang kerap belajar lah. Tapi yang tak ini dalam 20-30 orang, jenazah perempuan atau lelaki. Yang jurumandi lelaki je perempuan. Cuma mereka ad hoc lah, maksud dia free time. Pasal apa? Aifah, saya tak nak mereka yang belajar khusus dengan saya ni, dia lost touch. Lepas tu tak ada. Kita PJSP sentiasa beri peluang. Kita ada chat group WhatsApp. Okey, contoh ada jenazah kat Jurong, siapa available? Okey, tapi kita limit 40 person lah. Bukan kita nak kasih mereka bikin macam kursus waktu jenazah tu, tidak, tapi ambil pengalaman waktu ada jenazah tu. Maka tu mereka yang betul-betul minat, kita akan betul-betul kasih kefahaman yang betul, yang betul-betul faham lah, kasih betul pengalaman tu, kasih ikut jenazah bila jenazah lakukan. That's what it is lah. So makanya jurumandi tu makin ramai lah. Ada pun sampai dah pergi ke lain syarikat pun. Memang permulaan saya rasa macam alamak dah ajar pergi lain syarikat pula. That's why we have a good sahabat. Orang ada our surrounding kan, ada sahabat-sahabat penting sangat. So selalu kasih motivate kita, kasih semangat kita. Dia ni Ustaz, tak apalah Ustaz, siapa yang nak belajar Ustaz, dia pergi lain syarikat pun, never mind. Nanti kalau dia tanya, belajar dengan siapa PJSP. So, from there I feel release sikit lah. Tak apa, so saya tukar saya punya niat. So, matlamat saya ajar ni bukan to be PJSP. So, one day, jurumandi di Singapura, all PJSP staff. Pelajar PJSP. Bukan Mustafa, kita nak, satu saya katakan tadi, kita nak mengangkat martabat jurumandi. Kalau jurumandi yang bikin tak serumpama jurumandi, kasar, mandinya sembrono. Remember lah, ini kita mandikan jenazah orang. That's why I always advise kita jurumandi kita, baik jenazah lelaki, jurumandi lelaki perempuan, when you shower jenazah, anggap this is your parents. Anggap ibu ayah kamu. Kamu akan lakukan dengan kasih sayang lembutnya. Tapi kalau kita kerja jenazah ni just to earn money, money finish cepat-cepat habis. Nak kerja jenazah lagi, tu is a very wrong concept lah. Pasal tu jurumandi yang bersama with us, kita nak kena terapkan, fahamkan niat dia belajar jenazah ni untuk mendapat keberkatan dari Allah Taala. Karena kaifah mandi jenazah ni besar pahalanya. Besar sangat. Yang pemandikan jenazah tu 40 dosa kita dihapuskan. Bayangkan kalau hari-hari memandikan jenazah tu. Dan satu yang most important thing itibar insafan lah. Hari ini kita mandikan orang, satu hari kita akan mandikan orang. Dan kalau kita mandikan jenazah tu dengan baik, mandikan jenazah penuh kasih sayang, satu hari bila kita meninggal dunia, orang akan mandikan kita dengan kasih sayang, penuh penghormatan. InsyaAllah. Itu yang kita mandi jurumandi itu, makanya ingatkan pada semua jurumandi lah, kalau kita jurumandi tapi masih nak cakap perkara-perkara yang tak baik, cakap menimpa orang, meaning hati kita keras lah. Itu dia. Jurumandi ni, kita jurumandi banyak keinsapan lah, ingat kematian lah. Satu hari kita pun akan mati. Allah-Allah bersabab lah.
Itulah bila kata dengar yang Ustaz cakap pasal yang kekufuran tu kan, apa kita ingat this term yang Husnul Khatimah. Is it similar also Ustaz? What is that? Husnul Khatimah. Husnul Khatimah, yes. Khatimah, right? Is that the term also that you mentioned that in the beginning, yang cakap we were to meninggal one day, whether how we will pass away, is it by macam kekufuran ataupun inilah Husnul Khatimah. Dan Husnul Khatimah, yes. Is that the term for it? Okay, okay. Bias kita, we always don't judge on jenazah. Dia selalu sama dia cara bagaimana matinya, bagaimana itu urusan dia dengan Allah Ta'ala lah. Cuma nak to share what said waktu tu Sayyidina Uthman bin Affan bertanya pada Nabi Muhammad SAW, sign of good sign, orang mati dalam kebaikan. Orang mati dalam kebaikan tu banyaklah, mati tengah solat, tengah pergi mengadakan ibadah haji, pergi orang seorang ibu yang lahir tu meninggal dunia, itu semua tanda-tanda husnul khatimah lah. Tapi tanda-tanda waktu tengah nazak tu, the sign atau hampir sakaratul maut tu, there's three good sign lah, three good sign. The first good sign pesan Nabi, dahinya keringat. Dahi ni ada keringat lah. That's one of the good sign. Maksudnya bila Aifah yang kita pelajari, waktu roh tu nak keluar dari jasad tu, dia akan melihat roh tu keluar. And before that, Allah akan tunjukkan dia punya apa amalan kita kat dunia ni. Okay, like a video clip lah. Apa kita buat ni, all the good thing, the bad thing tunjukkan. Tapi waktu kita sakaratul maut tu, Allah tunjukkan tanda-tanda syurga, tanda kebaikan. Atau dia ingin keringat dia tu lah. Itu what I learn lah. Maksudnya dia dahi ni berpeluh dahi. Good sign, one of good sign lah. Second good sign, matanya macam ada berlinang, ada air gitu, berlinang. Kita meniti air mata tu. Itu pun one of the good sign lah. The third good sign, di hidungnya ni, di hidung dia ada air jernih. Itulah kata Nabi SAW, itu rahmat Allah turun. That's three good sign lah. And three bad sign, cuma minta mohon pada semua yang join this movie kan. These three bad sign you keep to yourself please. Maksudnya jangan dicarikan lah. When you happen to jenazah, you ziarah your keluarga ke, and then you nampak di three sign ni, you try to, hey this one, contoh. So please promise me you keep to yourself. The three bad sign, satu, bila orang tu nak sakaratul maut, dia punya sound tu macam camel kena sembelih atau lembu kena sembelih. So siapa yang tak pernah, tapi di sini tak ada korban lah. Kalau ada korban boleh tengok macam mana lembu kena sembelih lah. Macam camel kena sembelih, nak kena pergi Mekah gitu. So cara dia nak sakaratul maut tu macam seperti unta atau lembu kena sembelih. The second sign, dia punya muka tu, dia punya kulit tukar jadi hitam, legam tu. Through my experience, I've been to this experience lah. Ni golongan yang mati murtad. Dia punya kulit tu tukar jadi hitam gelap, kilat pula. Tu. That's the second sign. The third sign, mulut dia keluar buih lah. It's ada sign yang what Nabi Muhammad SAW terangkan. So I repeat again, yang tiga sign, the three good sign. Yang good sign, dahi berpeluh. Kedua, matanya macam berlinang, kalau ada watery itu. Ada. Dan ketiga, hidungnya ada air jernih. That's one of the good sign. The bad sign, satu, seperti unta kena sembelih. Kedua, kulit tukar jadi hitam. Ketiga, keluar buih di mulutnya. So dia ada sign. But no matter what, kita nampak good sign ke bad sign, as a Muslim, we do doa for them, do prayer for them. Because why? Kita Islam ni, kita bersaudara. So kita janganlah menuduh begitu begini.
kita doakan is our Muslim brother ni, kita doakan mudahkan walaupun nampak sign-sign yang tak baik atau yang baik, kita doakan kebaikan untuk dia. Dan always kita remind diri kita. Sometimes Asfah, kadang-kadang kita ni suka menangis tengok orang, yes happen lah kan, dia bilang meninggal dia menangis. Tapi yang kita perlu fahami, mereka yang dah meninggal dunia tu dia dah selamat dah. Dia tak ada azab dunia dah, tak ada perlu solat, tak payah ini, tak ada azab dunia dah, tak ada dah, dia dah selamat dah dia. Yang perlu kita tangisi adalah diri kita lah. Kita prepare tak untuk mati ni? Ada kita prepare tak untuk tinggal dunia ni? Itu yang kita perlu muhasabah diri dan buat persiapan lah. Don't worry, jangan auto all the grande tu yang ikut today punya ni, lepas dengar tengok video ni balik jangan teruskan kehidupan, go on with life. Mati tetap mati, tapi sebelum kita mati apa kita nak bikin tu? Invest more inilah, banyak tabur lah di bulan Ramadan ni, banyak-banyak sedekah, banyak-banyak orang miskin. So we have, maksudnya this are the thing akan bawa kita, bantuan kita untuk akhirat. Untuk kita punya duit kita ni is not belong to us. Yang kita dermakan, yang sedekahkan itu forevernya. Itu akan jadi saksi di akhirat nanti itu. Makanya banyaklah kita buat amal kebaikan. InsyaAllah itu akan bagi. InsyaAllah. And paling penting Ustaz, rajin-rajin baca Quran. Dengan maknanya sekali. dengan maknanya sekali. Kan? Makna okey tapi janganlah kadang-kadang dah lama tak ini nak belajar makna pun baca pun tak betul nak faham maknanya lagi kan. Tapi Nabi katakan even you baca pun walau tak faham, satu huruf tu 10 pahala. Maksud satu huruf 10 pahala. Dan dijanjikan Al-Quran itu akan jadi teman kita kat kubur nanti. Itu the good news tu. Ya memang kalau alhamdulillah lah, tapi kalau dia baca faham maknanya itu lebih hebat. Lebih hebat insya-Allah. Makanya apa tak Ifah, mati tu pasti. Tapi kita hentikanlah penduduk bikin dosa. Dah puas kita solat tahajud pun kurang, ibadah pun kurang, amal pun kurang. Maksudnya it's okay. Tapi hentikan dosa. InsyaAllah nanti kita amalan kita semua yang baik-baik ya. Wallahualam bisawab. InsyaAllah. Mungkin sebab tu Allah Ta'ala tengah kasih kita peluang ni Ustaz sebab COVID ni, sebab semua kat rumah. Kita have more time. Banyak hikmahnya. Banyak sangat hikmahnya. Cuma kita nak kena, pasal tu Islam tu tak rigid. Islam tu tidak macam ni. So ada kelonggaran, ada ruksa. Pasal tu kalau bila solat jenazah pun nak kena saf, nak kena jarak-jarak. Ada yang zaman Nabi Muhammad SAW pun dah terjadilah. Dan berita gembiranya, Aifah, mereka pasal apa dah terangkan 7 golongan yang makan mati dalam husnul khotimah tu, satu daripadanya mati dalam keadaan sakit taun. Ini penyakit zaman dulu tu namanya sakit taun tu. Ini virus penyakit yang sama macam COVID ni. So maksudnya sekiranya lah, nauzubillah lah, tapi sekiranya kita ditakdirkan kita mati dalam wabak COVID ni, kita mati dalam husnul khatimah, mati dalam kebaikan. Dan orang mati dalam husnul khatimah tu dosa dengan Allah terhapus. Tapi jaga dosa dengan manusia, itu penting. Jangan sakitkan hati orang. Maksudnya orang yang mati dalam husnul khatimah ni mati dalam kebaikan. Kita sekiranya lah, maksudnya bukan saya nak suruh nanti kita ni dengan ni kan suruh pergi kat luar pergi Bangla sana nak jangan kita nak mati itu berdiri namanya Ustaz. Jangan pilih Dia semua pergi. Jangan, maksudnya sekiranya anak tu kita diajar untuk jauhkan dia daripada mereka. Jangan dekati mereka. Maksudnya kita tak pasal tu kita suruh duduk di rumah, stay at home. So biar selamatlah insyaAllah. Banyak di rumah ibadah. Is a lot good things kat rumah tu. Banyak kita boleh kat tarawih pun kita tak stres. Benar berhenti minum air, kita boleh ini insyaAllah. So that's why mudahlah kalau kita tahu insyaAllah. Ustaz, kita got one more question daripada teratai GSBI So he mentioned, Ustaz, kadang saya lihat rumah jenazah tutup cermin televisyen dengan kain. Apa maksudnya?
Syukran. Okey, afwan. Okey, ini memang in our book, in hadis pun tak ada gini. Ini pendapat ulama-ulama Nusantara dahulu. Ulama-ulama kita Nusantara ni, dia yang kasihkan keluarkan hukum ni lah. TV tutup cermin, tutup ini. Kenapa? Untuk hilangkan rasa keduniaan, rasa macam kegembiraan, masa ada TV, ada cermin, ada ni. So itu pendapat ulama-ulama Nusantara lah. Tapi tidak ada dalam apa yang in the book yang Rasul ajar kita, sahabat-sahabat ajar, tidak ada. Tapi itu semua ada hikmahnya lah agar kita, tapi jangan terlalu taksub sangat, nak cari ini, especially cermin, especially yang paling ini ke cermin. Sorry. Ini macam kelakar juga, tapi memang dah kita jadi terlalu taksub sangat pasal cermin ni. Sampai cermin tu sampai ada ayat kursi. Dia sanggup cari ini, nak tutup tu cermin. Yang kadang-kadang dia cerita tu sampai kerana tak ada surat khabar atau benda nak tutup, and then pergi bawah cari surat khabar. Ada surat khabar ada gambar Toto pula. Itu pun sampah juga. Maksudnya terlalu takut dengan cermin tu. Tapi Aifah, yes, ada mereka yang mempelajari tentang benda-benda gaib ni, memang, atau mereka yang belajar tentang perubatan ni, memang cermin tu ada pengaruh. Dia boleh vacuum tu ni, muka dia timbul kat cermin tu. Itu wallahu alam bisawab lah. Tapi bagi mereka yang ini nak tutup sila, tapi jangan sampai terlalu mesti nak tutup, macam jadi wajib nak tutup. Itu jadi berdosa lah. Benda tu tak wajib, tapi kalau dia tambah-tambah hukum tu mesti tu jadi benda jadi salah lah gitu. Tapi bagi as my personal advice, tinggalkan benda ni, benda yang tak diajarkan. Tapi kalau you nak bikin silakan, boleh buat, tapi jangan terlalu macam benda tu jadi wajib. Tu jadi haram tu. Wallahu a'lam. Ya. Terima kasih Ustaz, banyak sharing ni. Yang banyak kita Aifah, banyak lagi nak share. Banyak lagi. Itulah. Aifah, sikit sama lagi Yang I prefer to share tentang mereka-mereka yang suka tinggal bujang, tinggal seorang-seorang, tu satu. And then tentang to share orang yang kahwin convert. This yang if you let me allow me to do, takut time ni ada tidak. We have a separate series lah, insyaAllah, with this different we can talk about, insyaAllah. Can. Sure. For me, Aifah, that's why benda ni perlu disampaikan, is awareness. Tapi sekarang government pasal apa is banyak terjadi sekarang, maaf saya, jenazah dikompos, jenazah mati busuk, and then what happen, namanya orang Islam tapi kena bakar due to ini. So these are the thing I think we need to give awareness lah, kesedaran this thing. Pasal kematian ni yang kalau kita tak jaga, dia akan ada kerumitan dan kesusahan waktu jenazah tu. Itu kata kongsi. InsyaAllah ada waktu lah, Ifah, arrange lagi, insyaAllah. Pasal kita not only jenazah saja, kita perkara banyak isu-isu yang perlu kita fahami lah tentang kematian ni. Dan kita jangan takut mati pasti. You don't have to itu memang dijanjikan Allah, kullu nafsin zatul maut. Setiap yang hidup punya pasti akan mati. So kita buat persiapan lah untuk itu je yang penting yang perlu pelajari lah, insyaAllah. Wallahu a'lam. Yeah. Okay. Last question from me before we end the live, Ustaz. But before that, any questions from the viewers? Alright, you can always post. Nanti Ustaz boleh macam komen juga dekat comment section after this. InsyaAllah. Kalau saya mampu. Kalau mampu lah suruh Izzuan buat. So last question from me, sekarang ni sebab yang COVID situation ni kan, so kalau kita ada kawan-kawan ataupun saudara mara ke people that we know yang pass away ataupun their loved ones pass away kan, sebab kita tak boleh menziarah diorang. So how can we support ataupun ada doa ke ataupun, I think this is a good question kan. Sekarang banyak yang saudara-saudara kita yang orang-orang
Melayu kita ni selalu merotok, why cannot, ni kita our loved one ni kan. Tapi ini peraturan yang diadakan ni bukan untuk menyusahkan atau menzalimi atau saja-saja, bukan. Tapi ada dia punya keburukannya lebih besar pada yang kebaikan ni. Okey, kita share sini ni. So if in PJSB lah, sorry Saifah, kita bukan nak promote lah, tapi this what we do, what we did lah. So sekarang kita dah tahu, sekarang only 10 waris saja atau 10 jemaah saja yang can attend to funeral. Yang lain tak dibenarkan. Okay. So what we did is, kita ada live streaming. Kita ada live streaming tu untuk mereka melihat apa. Selalunya Aifah, kita punya masyarakat kita ni selalunya dia nak tengok jenazah tu, nak tengok mukanya, nak tengok itu. That's probably selalu biasanya lah. That's what kefahaman kita punya lah. Nak tengok jenazah, the last respect lagi. Makanya untuk tidak mengampakan mereka, untuk melihatnya, kita bikin live streaming daripada rumah sampai ke pusara. So, kita melihatlah di situ. Tetapi kata itu untuk melihatlah. Tapi bab kematian ni Aifah, yang paling penting is your doa. Doa. Even tu kamu tak boleh solatkan jenazah tu. Ada istilah kalau nak terangkan, ada solat gaib. Maksudnya, tapi solat gaib ni maksudnya jenazah is not in front of us. Kita boleh solat. Atau sekiranya kita kat luar negeri pun, di Indonesia, di mana dia tak nampak jenazah tapi nak solat gaib. Yes, ada istilahnya solat gaib. Tapi pastikan jenazah tu dah dimandikan, dah dikafankan. Then kita boleh solatkan solat gaib lah. So, and then most important thing waktu jenazah ni is doa. Doa for the yang meninggal tu. Ya, pasal dia tak mengharapkan kita tengok dia, lihat dia harapkan doa kita saja. So bagi mereka-mereka yang tak lepas hadir, jangan kata ini, kita boleh banyak lagi yang kita boleh lakukan untuknya. Doakan dia, sedekah dia. Pasal kita fahamkan bila orang meninggal dunia, semua habis dah. No more solat, no more fasting, nothing. 3 amalan masih kekal lagi. Apa dia? Sedekah jariah, manfaat anak soleh. So this other thing kita boleh lakukan. Bagusnya kita bila meninggal memang tak dapat jumpa, tak dapat, jangan bersedih lah. Yang sedih kerana ni peraturan yang perlu kita ikut. Kenapa? Kerajaan sampai sekatan terlalu ketat sampai boleh dikena apa? Kena denda, kena sama, kena fine. Ribu-ribu lagi. Bukan ini, tapi kerana untuk memelihara kita. Makanya. So yang kita punya PJS what we did is kita adakan live streaming and then berikan ni, and then kita waktu the best part ni bab talqin for me tu pergi kubur tu bab talqin tu. Yes, itu yang bab talqin tu, kalau imam tu kan present talqin yang baik, yang dengar boleh menitiskan air mata dia. Ingatkan kita tentang kematian. So just want to say lah, so bagi semua masyarakat di sana tu tengah COVID ni, jangan satu anggap ni satu azab dari Allah, tidak. Dan Allah dah janji Allah tidak akan menyusahkan kita punya, Allah tidak akan burden kita, tak akan menampakkan burden untuk kita, tidak. Ini satu yang COVID ni untuk kita back to Allah, back to banyak-banyak doa. Last time mungkin kita ni dah kurang berdoa, sekarang masa kita banyak-banyak doa. Dulu kita ni jarang dengan kita ni kat rumah kan, kita sibuk kat luar kan. Maksudnya Allah waktu kita together for your family. So banyak kebaikan. Kalau kita think positif lah, positif itu dia. Islam kau ajak kita sentiasa husnuzon. Jangan sangka buruk lah. Itu kerja syaitan tu. Nauzubillah. Yes. InsyaAllah, terima kasih Ustaz. I think it's a really very good sharing to all the viewers. Masya Allah, terima kasih Ustaz sebab being with us for today. Apa pun terharu sebab the last session had a live dengan Izwan kan. Kita really wanted you to be with the live with us. Ingatkan nak sekali nak buat live. You welcome. Kita akan sentiasa PJSB ni pasal apa Ashfaq? Awan masyarakat, how you feel pasal kita nak cerita. Kita mandikan parent ni, kita tak akan rasa dia punya, if you don't do, you tak akan rasa macam biasa-biasa saja. Tapi you ada bila kamu dah mandikan ibu ayah kamu atau your loved one, you akan rasa tu dia punya Masya Allah, gembiranya kita. So you akan express tu, nanti
alah ustaznya tunjuk-tunjuk je macam ni kan, tapi you have to experience ni bagaimana when you mandikan mereka tu, something like that lah. That's why PGSME sentiasa kasih ruang tu siapa nak anak-anak nak belajar, so not bukan kita nak cari inilah, tapi tidak untuk biar ramai yang biar tahulah insyaAllah cara urusan jenazah. Boleh. So insyaAllah nanti kita moving forward, nanti kita boleh organize more maybe like the online sessions, siapa yang nak belajar jadi jurumandi ke kan jenazah management, insyaAllah kita akan update our collaboration dengan PJSB. Yes, good Aifa. We will definitely talk that separately lah. Then Good Aifa. Aifa, I guess I think salute Gondi. Grandi. Sorry lah, my flow ni ada sikit. Dan Aifa pesan Nabi SAW, orang yang baik ada orang sentiasa beri manfaat orang lain. Orang yang baik akan sentiasa mengajak orang buat kebaikan. So I think Grandi have to do a good job lah. Kamu nak ajak orang buat baik, buat kebaikan, ada support lagi. Kan? Meaning is good for health kan. So it's something that is good lah. So all about wellness. I will doa for you all. May you always ni dekat pada masyarakat pasal masyarakat you lah. Pasal apa, you nak pergi kelas-kelas, nak pergi ni kadang-kadang time sangat sibuk sangat. So dengan ada multimedia ni, dengan ada live streaming gini, I think kasih kemudahan. Pasal apa, Islam pun ajar kasih yang mudah, jangan memberatkan. Islam tu indah, jangan menyusahkan. So you do like this kan, so people will start to like. Kadang-kadang contoh lah, kadang-kadang maaf kadang-kadang mereka yang tak pakai tudung kan, tak ada ini, pergi masjid malu pula. So semualah educate. Dengan ada ni, mereka tak pakai tudung pun boleh tengok rumah je belajar. InsyaAllah, remember hidayah from Allah. Kita sampaikan aja. Hidayah from Allah, is not us. Kita sampaikan aja. Ya Pak? InsyaAllah. Ya. InsyaAllah Ustaz, terima kasih. Terima kasih. Jangan serai tu Kolmia. Ustaz boring. Kan. Please terima kasih Ustaz once again. Thank you viewers for tuning in. Terima kasihlah semua ke mana yang kalau tak show, tak cakap, those who are non-Muslims, you also would like to know more about ini, you can always like ask me, what's this segment, what Ustaz say about this, I can always ask me to translate for you. Okay, sebab kita pun ada viewers yang non-Muslims. So that's why we have, so Grandi is the platform is to educate the community about wellness. And it's both not just Muslim but semua general. That's good. So at least kita pun tahu tentang each other's culture dengan ni lah. That's good, I thought it's good. Kan. So I think terima kasih Ustaz for being with us today. Right. So, any other last advice for our viewers before you leave the live? Just to not to talk about kematian kita tentang kehidupan ni is not everything perjalanan dia semua straight semua saja. That's why Allah dah pesankan, Allah akan di dalam dunia ni kehidupan kita akan diuji dengan kesusahan, kesedihan, kemurungan, kepahitan. Kita akan tempuh ni. Tapi the last awards yang Allah berilah berita gembira pada orang sabar. So maksudnya dunia ni banyak ujian. That's why as a Muslim kita whatever good things that Allah give to us, always say alhamdulillah. Yes, kalau apa yang Allah beri keburukan, meaning Allah uji kita dengan kesusahan, just kita sabar. InsyaAllah life is very nice life indah sifat qanaat tu mesti ada. Qanaat tu meaning accept whatever Allah give lah, the good, the bad, the tak apa, Allah know. Tapi most important thing, think positif lah. Kalau Allah beri kita kesusahan, apa lesson? Cuma satu, always don't pinpoint at people. Kita muhasabah diri kita, don't blame other people. So always blame ourselves. Apa kesilapan dia, and after that lah. Life kita nak kena tenang dan always sifat qanaah, accept apa yang ada lah. InsyaAllah is wonderful to live lah, and we expect itu kematian tu indah lah insyaAllah. Amin. Ada apa yang saya insyaAllah.
I quite agree. That's why even for Grandi, our motto pun is better living true self. Macam So sama we lah. focus on self-awareness. Yeah, Self-awareness. I find your punya The direction, your direction macam Mm-mm. insyaAllah we can go along together with PKSB nanti. Boleh, That's our insyaAllah. selamat. Okay. So we will say thank you Ustaz. Terima Thank you very kasih. much. Assalamualaikum. Selamat berbuka. Selamat berbuka. Thank you very much. Okay, thank you. Thank you very much. Okay. Okay, so that was Ustaz Haji Roslan. Alright, thank you very much for tuning in our live. Alright, so I think all of you have benefited from the sharing semua yang telah hadirkan diri untuk sharing for today. Okay, insyaAllah we'll have our next one on Sunday. Sunday kita ada Khairul Yunus, is the co-founder for GoBazaar.sg. This platform that allows home-based businesses to actually put their services online. Right? So do come and do our live on Sunday if you're available. Okay. So thank you very much for tuning in. Signing off. Okay, I'm Rafa Ahmad. Thank you.